sana. So hari ni Cik Tee nak buat and nak tunjuk dekat korang aktiviti yang Cik Tee buat waktu lockdown ni dengan Sofia. Okay, ada dengan Sofia, ada diri Cik Tee, ada dengan family. So kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, yep, jom follow Cik Tee. Sekarang ni Cik Tee ada pelekat ni. Dia dah tercabut, beli dekat Eco Shop tempat kita letak sponge dekat sink tu kan. Jadi Cik Tee nak tampal pelekat ni. Dan Cik Tee beli dekat Shopee. Pelekat ni tak berapa nak kuat pun bila Cik Tee tampal antara besi dengan besi. Tapi Cik Tee tak try lagi tampal dekat dinding, dinding batu-bata tu kan. Tak tahulah dia kuat ke tak. Yang ni jenis-jenis yang duk sinar kan. Yang ni macam viral jugalah. Orang kata lekat kuat. Tapi dekat sink ni Cik Tee lekat tak lekat kuat pun. Okay, sekarang Cik Tee nak pasang ni rak yang Cik Tee beli dekat Shopee. Kalau korang belum tengok haul yang Cik Tee buat sebelum ni, korang boleh pergi tengok. And ni cara pasang dia lah, senang gila. Yang ni tempat letak periuk lah Cik Tee beli yang 4 layer je. Tapi ada banyak layer lah, korang boleh pilih. And ni ialah bakul yang Cik Tee beli untuk letak mainan Sofia. Sebab mainan dia makin banyak. Hari tu ada beli rak yang bertingkat tu kan. Tapi ni adalah spare lah. Macam kalau banyak sangat mainan boleh letak je, baling je dalam ni. Ni Cik Tee nak organize balik lah sebab ada masa free kan waktu lockdown ni. Jadinya ni lah kerja Cik Tee. Okay, sekarang ni Cik Tee nak organize dapur pula. Ni ada beli bakul ni dekat Shopee. Kalau korang belum tengok, Cik Tee ada buat haul tau sebenarnya. And hari tu Cik Tee ada buat vlog tunjuk Cik Tee simpan Maggi kan dalam ni. So korang ni lah bakul dia. Korang boleh check description box. Cik Tee letak link untuk bakul and barang-barang yang Cik Tee guna dalam ni. If tak ada, korang boleh komen je dekat bawah. Okay, yang first ni Cik Tee letak macam bahan-bahan rempah, macam tepung-tepung apa semua. And untuk yang bakul kedua ni, Cik Tee letak Maggi. Ni lah dia Maggi Cik Tee banyak. Tapi lama jugalah nak habis ni. Cik Tee suka beli banyak. Jadi bekas yang lama ni sebenarnya bekas beras yang Cik Tee dapat masa kahwin. So dia tak cantik kan, tak tersusun elok. Jadinya Cik Tee tukarlah dia punya bekas ni. Cik Tee beli dalam total 3 bekas. Harga dia murah je, dalam 20 lebih kot satu ni. Besar kan. Lepas tu korang boleh tutup siap. Untuk last pula, Cik Tee letak susu Sofia. Cik Tee suka beli banyak-banyak tau susu dia. Macam sekali gaji tu kan. Terus beli dalam 5 hingga 6 paket. Banyak kan Sofia minum susu. Sebab tu lah pipi dia macam tu. Ni dia susunya. Jadi Cik Tee pun letak je dekat rak IKEA yang Cik Tee beli ni. Hailis. Muatlah. Dia ada banyak saiz tau bekas ni. Korang boleh beli ikut saiz yang korang nak lah. Ada yang lagi kecil, ada saiz ni paling besar yang Cik Tee beli. Oh, yang ni ialah bakul yang Cik Tee beli dekat Daiso. Best juga bakul ni sebab dia agak besar and kita rasa macam berbaloi gila sebab RM5 lebih je kan. Korang boleh letak banyak. Cik Tee letak tisu and dekat atas ni Cik Tee susun makanan. Selain tu, untuk isi masa lapang kita dekat rumah, Cik Tee akan try pelbagai jenis DIY. Cik Tee tak buat dalam video asing lah untuk DIY kali ni sebab Cik Tee rasa DIY ni sangatlah simple and semua orang boleh buat. Cik Tee just recycle frame lama and Cik Tee just tukar dia punya wall art ni lah kat sini. Cik Tee print daripada Pinterest je. Kalau korang nak, korang boleh pergi kat Pinterest, korang cari je apa-apa gambar yang korang suka and then korang boleh print. Kalau korang tak ada printer, korang boleh pergi kedai and minta dia orang printkan cantik-cantik. Tapi kita tak sure lah lockdown macam ni, buka ke tak kedai printer kan. Ni frame yang Cik Tee beli dekat ni. So, lama dah frame ni, jadinya ni lah masa dia untuk Cik Tee letak wall art. Wall art ni Cik Tee nak letak dekat bilik Sofia. Kita letak macam tulisan ABC and ada juga wall art yang lain lah. Kalau korang tak ada frame, korang boleh je tampal macam Cik Tee buat ni guna washi tape dekat dinding mana-mana kan. Tampal banyak-banyak macam estetik gitu.
Cik T waktu lockdown ni ialah salah satunya ni lah, ya, studio vlog yang Cik T buat. Asing pun ada kalau korang nak tengok lebih detail kan. Yang ni Cik T tunjuk apa yang berlaku hari-hari Cik T ni. Dia Cik T akan prepare yang Cik T jual. Salah satu produk ni ialah Sweetie Posh ni. Sweetie Posh ni sangatlah lari. Cik T dah berapa kali restock dah. Yang ni Cik T tampal dia punya bunga and Cik T pun tampal dia punya daun. Okay, bunga ni asal dia tak ada manik tau. Cik T tampal juga manik dia tu. Ha, ni kita ada 6 colour total semua kat sini. So korang boleh pilih lah. Tapi buat sementara waktu ni ada colour yang dah sold out. Okay, ni ialah box Sweetie Posh ni. Kalau korang beli, korang boleh bagi hadiah tau. Sebab dia didatangkan dengan box ni and dia punya stiker pun comel. Kat sini stiker dia ni Cik T design sendiri tau dekat Canva. Kalau korang tak tahu Canva tu apa, korang boleh pergi App Store ataupun Google Play, Google Store tu kan. Ha, korang boleh cari type Canva. Kat situ korang boleh design macam-macam guys. Dia ada template dia, semua best. Okay, ni kita pakai. Kita dulu bagi free gift pocket mirror ni tapi sekarang dah sold out lah. Okay, ni box dia. Kita akan tampal macam ni. Ni dia lah. Untuk harga RM13.99, kita rasa sangat berbaloi lah. Yang ni korang boleh bagi dekat kawan, dekat family korang, kakak, adik. Ni comel lah ni. Sekarang ni Cik T nak unboxing parcel yang Cik T dapat daripada Shopee. Yang ni ialah barang bisnes, iaitu charm. Yang ni charm yang Cik T beli. Ada banyak design dia kat sini. Yang ni Cik T nak buat untuk earring pin. Kalau korang tak tahu lagi, Cik T jual juga earring pin yang ni. Cik T buat sendirilah earring pin ni. Okay, ni yang Cik T akan letak selepas Cik T dah siap buat tu kan. Letak dekat packaging card ni and tampal dengan stiker comel ni. Supaya dia tak tercabut. Ni dia. Nanti korang tengok. Okay, nanti Cik T masukkan dalam plastik apa semualah. And Cik T akan bagi free gift stiker juga. Okay, kalau korang baru nak start buat business waktu lockdown ni kan, Cik T suggest lah korang tengok dekat Pinterest apa barang yang korang boleh jual sekarang ni. Macam Cik T jual accessories, ada Cik T jual tudung, ada juga Cik T jual bag tadi tu kan. Okay, kalau korang baru nak start, korang bolehlah start sekarang. Sebab sekarang kan waktu free, lockdown dekat rumah je, tak ada apa nak buat. Supply semua korang boleh cari dekat online. Macam Cik T Shopee ke, Lazada ke, Taobao ke. Macam tu lah. Ni Cik T design sendiri juga tau, stickers. Ni dia barang-barang yang Cik T jual antaranya. Ada pintu dong juga. Okay, sekarang dah petang. Cik T biasa buat teh tau waktu petang. And ni ialah teh yang Cik T beli daripada Lipton. Simpan dalam bekas daripada Mr. DIY. Bekas ni dia datang dengan 3 set tau. Macam ni. Satu lagi tu Cik T letak kopi 2-in-1 set je. Tapi lama-lama tutup dia ni macam berkarat tau. Sebab dia bersih kan. Kita pegang tangan basah ke apa semua. Tapi itulah Cik T tengah cari lagi kanister baru untuk letak set ni kan. Okay, ni Cik T beli gelas ni daripada Niso. Rasanya comel gila kan, warna pink, warna matte macam tu. Sudu ni beli daripada Mr. DIY. Dia macam wooden spoon yang estetik lah. Cik T suka. Okay, buat air macam biasa je korang. Tak ada apa yang special je. Ni Cik T just record je. Sebab Cik T memang setiap petang akan buat air teh. Air teh yang Cik T buat ni tak adalah special sangat. Memang gula kecil manis lah korang. Tengok Cik T bubur banyak kot. Kalau korang nak air teh yang sihat, korang ambil beli yang bunga tu kan. Lepas tu rendai panas tanpa air gula. Boleh letak madu lah sikit. Yang tu lebih sihat lah. Cik T ni tak ada maknanya nak minum makan benda sihat. Sebab tu lah Cik T tak sihat. Buat air and santai dekat belakang rumah. Belakang rumah Cik T kan, Cik T dekor macam ala-ala balcony kan. Tapi sebenarnya dia belakang rumah je, bukan balcony.
Sebenarnya jarang jugalah Cik Ti duduk belakang ni sebab agak panas. Kalau musim berangin, okeylah duduk belakang ni kan. Sebab Cik Ti dah letak pokok-pokok, nampak cantik and ada meja untuk Cik Ti santai petang. Ha, ni dekat sini Cik Ti just minum air teh je. Biasa ada kuih. Kalau rajin buat kuih ataupun Cik Ti akan makan jajan. Dekat sini Cik Ti tunjuk kat korang. Cik Ti buka Canva apps ni dekat laptop. Laptop kena buka dekat website. Kalau korang buka dekat phone, korang kena download dia punya apps lah. Okay, dekat sini korang just sign. Sebab korang dah ada account, korang boleh buka dekat mana-mana gadget yang korang ada lah. Ha, macam senang kan, sebab dia dah simpan kita punya previous project kat situ. Cik Ti duduk kat sini sekejap. Dah pandai Cik Ti masuk lah. Kalau rumah sendiri ni Cik Ti dah renovate, dah tutup semua ni kan. Tapi disebabkan ni rumah sewa, jadinya tak adalah projek tu, okay? Okay, ni selain daripada buat kerja petang tu, Cik Ti juga akan check kita punya pokok, akan menanam. Inilah aktiviti waktu lockdown. Sebab Cik Ti perasan bila nak masuk lockdown je ramai orang dekat nursery. Korang macam tu juga ke? Sebab Cik Ti biasa beli barang ni semua ni sebelum PKP, ada juga Cik Ti beli online. Kalau korang nak tahu mana kedai yang best, Cik Ti ada letak link dekat bawah ni. Korang mungkin boleh cuba beli pokok kat situ and menanam dekat rumah. Kalau tanah tu Cik Ti tak tahulah boleh beli. Ada kot jual yang tanaman organik kan dekat Shopee. Banyaknya sebenarnya. So korang bolehlah isi masa terluang korang tu dengan menanam. Dekat sini Cik Ti dah banyak tau koleksi pokok. Ada yang Cik Ti beli online, ada yang beli dekat nursery. Okay, tapi banyak yang dekat nursery lah. Sebab nursery dekat rumah Cik Ti ni, dia jual pokok yang murah. Ha, RM15 pun dah dapat dah. Macam Cik Ti tanam sekarang ni kan, RM15 je masa Cik Ti beli. Sekarang dah besar dah. Tanam tu jangan lupa sembur baja. Yang ni Cik Ti beli dekat nursery baja ni. Harga dia dalam RM15 kot. Macam agak mahal tapi Cik Ti beli demi pokok kesayangan. Okay korang, ini saja video kita untuk aktiviti waktu lockdown. So kalau korang ada idea lain lagi nak Cik Ti buat waktu lockdown ni, Cik Ti pun bosan juga, korang boleh komen dekat bawah ni. Ha, mungkin Cik Ti akan try buat. So korang bolehlah enjoy video Cik Ti untuk next aktiviti nanti, okay? So ya, jangan lupa korang subscribe and like video ni, okay? Jumpa korang nanti. Bye-bye. Assalamualaikum.